Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tachahau vanakam YPD Kingi Sat Sri Akal um, Hari ini um, kami di parlimen mewakili um, uh, parti muda adakan uh, sidang media berkait rapat dengan pembentangan usul pindaan perlembagaan berkait rapat uh, dengan um, isu wanita dan kewarganegaraan negaraan yang meliputi banyak isu-isu uh, yang terkait seperti isu uh, statelessness, uh, hak wanita, kanak-kanak uh, yang terbiar dan um, saya di sini uh, menyokong penuh uh, pendirian uh, parti muda dan akan membawa pendirian ini dalam pembahasan yang akan datang uh, di parlimen dan kita dimaklumkan akan dibentangkan pindaan perlembagaan ini akan dibentangkan pada um, sidang parlimen uh, kali ini uh, untuk perbincangan lanjut um, kita biar pakar dalam isu ini, Cikgu Ayu, untuk memberikan sedikit pencerahan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Um, saya faham, um, terima kasih rakan-rakan media. Saya faham bahawa rakan-rakan media juga telah dibrief oleh Kementerian Dalam Negeri um, dan ianya diberi apa, penerangan oleh yang amat berhormat um, Menteri sendiri. Cumanya, um, kita sekarang adalah um, kita juga bekerja dengan rakan-rakan daripada masyarakat sivil di mana kita dapati bahawa ada percanggahan um, dalam pindaan dalam perkara pindaan ini yang akan menyebabkan ramai anak-anak keluarga Malaysia akan berisiko untuk menjadi orang tanpa warga negara. Sebagai contoh, um, dalam satu pindaan mengatakan bahawa dia nak buang perkataan permanent resident setiap kanak-kanak yang lahir di Malaysia yang mana salah seorang ibu bapanya adalah warganegara ataupun penduduk tetap layak mendapat kewarganegaraan secara automatik di Malaysia sekarang dia nak buang perkataan PR tu kita ada banyak lagi kes di mana PR orang yang memegang PR IC merah dia tu dia punya warganegara yang tertulis di IC PR dia adalah Malaysia jadi kalau dibuang kewarganegaraan kalau mereka masih terus uh, mendapat PR dan tidak boleh pass on citizenship a uh, to anak-anak mereka apa akan terjadi dia akan membawa kepada risiko tidak bernegara secara bergenerasi ini yang kita sangat risau a uh, keduanya yang kita juga risau adalah apabila kerajaan ingin menurunkan had umur daripada 21 untuk permohonan perkara 15A. Perkara 15A ini selalunya untuk anak-anak um, di mana ayahnya adalah warganegara Malaysia tetapi mereka tidak dapat mendaftarkan kewarganegaraan atas masalah-masalah tertentu. Jadi anak yang dilahirkan tidak mendapat kewarganegaraan. Ini satu perkara yang kita juga risau kerana perkara 15A jika diubah hat umurnya kepada 18 tahun mengikut peringkat um, Umur mengundi masalah yang akan terjadi adalah um, tempoh pemprosesan tidak diletakkan oleh. Kementerian Dalam Negeri. Jika terdapat tempoh pemprosesan, maka mungkin perkara itu boleh dimasukkan ke dalam um, perlindungan-perlindungan dalam perlembagaan dan bukannya hanya peraturan-peraturan sementara di mana jika kerajaan bertukar, ianya akan berubah. Uh, perkara ketiga adalah berkenaan dengan um, wanita warga asing yang berkahwin dengan lelaki Malaysia. Perkara ini kita ada bawakan uh, ke kamar khas di Parlimen bertanya jika warga asing uh, wanita warga asing berkahwin dengan lelaki Malaysia adalah uh, berdasarkan marriage of convenience yang didatangkan um, dari uh, dari kementerian dalam negeri dan tidak ada data sebenarnya yang wanita-wanita ni berkahwin dengan lelaki Malaysia kerana ianya untuk mendapatkan kewarganegaraan ataupun apa-apa hal yang berkaitan dengan marriage of convenience. Jadi kita uh, dalam perlembagaan sekarang mengatakan bahawa wanita um, wanita tu berhak mendapat kewarganegaraan bila uh, dia mengikut tarikh perkahwinan sekarang kewarganegaraannya adalah mengikut tarikh dia mendapat kewarganegaraan jika dia bercerai dengan suami dalam tempoh dua tahun selepas mendapat kewarganegaraan kewarganegaraannya dapat ditarik balik ini akan menyebabkan wanita tadi berada dalam at risk of statelessness kerana kita perlu ingat bahawa setiap Malaysia tidak mengamalkan dual citizenship jadi kalau dia dah menjadi warganegara Malaysia dia akan lepaskan tu. YB menteri juga ada mengatakan bahawa dia akan ada protection dalam perlembagaan tetapi dalam perlembagaan kita tak menyebut perkara 262 sebagai protection untuk seseorang tidak menjadi orang tidak bernegara. Jadi saya sangat berharap bahawa kementerian dalam negeri telus telus dan jujur dalam um, merangka pindaan ini kerana pindaan ini akan melibatkan rakyat Malaysia yang berada di lapangan. Hal ini bukan hal politik tapi hal ini adalah hal kehidupan masyarakat dan KDN tidak boleh menjadi spekulatif dalam hal ini. KDN wajib bercakap dengan impacted person research need to be done more thoroughly. Dan kita di Parti Muda menyokong sepenuhnya pindaan perlembagaan terhadap ibu-ibu warga Malaysia yang melahirkan anak mereka di luar negara. Kerana kita pasti di Parti Muda kita sangat menyokong um, hak kesamarataan gender. Dan dalam masa yang sama, kita juga menyokong hak wanita warga asing yang berkahwin dengan lelaki Malaysia untuk kekal menjadi rakyat Malaysia seperti mana pilihan mereka kerana apa saja yang terjadi kepada ibu akan memberi kesan kepada anak mereka. Um, saya ingin juga um, um, menegaskan uh, sokongan ini dengan menjemput YB uh, Amira Aisyah, pemangku Presiden Parti Muda untuk menyatakan sokongan parti kepada... Um, pandangan parti untuk uh, kementerian dalam negeri melihat semula hal pindaan perlembagaan berkaitan dengan kewarganegaraan ini. Terima kasih uh, Cikgu Rahayu. Terima kasih kepada rakan-rakan media yang hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya rasa Cikgu Ayu sudah pun menjelaskan dengan panjang sebentar tadi tentang perkara-perkara teknikal di dalam pindaan kewarganegaraan ini. Uh, apa yang saya ingin tekankan di sini bahawa muda bukannya satu-satu um, parti atau organisasi yang memperjuangkan tentang isu ini. Begitu banyak lagi organisasi di luar sana yang sudah berkali-kali mendesak Kementerian Dalam Negeri untuk melihat semula kepada pindaan RUU ini. Ada sebabnya. Bukan kita saja-saja buat perkara ini untuk mendapatkan orang kata um, political traction. Tetapi kita buatkan perkara ini bukan sekadar untuk melindungi ibu-ibu, bukan sekadar untuk melindungi wanita, tetapi untuk melindungi soal keadilan sosial. Apa yang akan berlaku sekiranya pindaan ini diluluskan? Ianya adalah satu pindaan RUU yang sangat regresif Bila mana kerajaan pada hari ini Ingin memperjuangkan katanya Ingin memperjuangkan dasar-dasar progresif Sekiranya pindaan ini diluluskan Bermakna semua MP-MP kerajaan Yang sama-sama meluluskan pindaan ini Sama-sama bersifat regresif Dan tidak membawa isu-isu ini Dengan cara yang sangat adil Untuk ibu-ibu dan anak-anak yang akan terkesan Dengan pindaan keluarga negaraan ini Sekali lagi saya nak tekankan Bahawa kerajaan tidak boleh menggunakan Ibu-ibu yang memperjuangkan kewarganegaraan anak-anak mereka yang lahir di luar negara dengan bapa yang berwarganegara luar negara sebagai tebusan mereka. Tidak berkali-kali apabila kita mempersoalkan pindaan ini, mereka menggunakan ibu-ibu itu sebagai tebusan, menceritakan bagaimana perjuangan ibu-ibu ini tidak boleh ditolak tepi. Muda tidak menolak tepi isu ini. Kita mahu hak ibu-ibu ini diperjuangkan. Kita mahu kita mahu pindaan perlembagaan untuk ibu-ibu ini tetap diperjuangkan dalam Dewan Parlimen. Tetapi pada masa yang sama, kita tidak mahu kerajaan menggunakan ibu-ibu ini sebagai tebusan untuk menindas pula. Mereka sebagai contohnya ibu yang Cikgu Rahayu sebut sebentar tadi, menindas ibu-ibu ataupun wanita-wanita warga asing yang mendapat keluarga negaraan kerana berkahwin dengan lelaki warga negara Malaysia. Dan banyak lagi yang saya juga akan benarkan saudara Wong Kukui Uh, untuk menceritakan pindaan-pindaan uh, bersifat regresif ini Tetapi satu perkara yang saya ingin tegaskan di sini Muda ingin mendesak kerajaan terutama sekali Menteri Kementerian Dalam Negeri, terutama sekali Perdana Menteri Malaysia untuk melihat kembali kepada RUU ini. Menjalankan kajian dan bukan sekadar datang dengan alasan yang tidak ada berdasarkan fakta yang kukuh menyatakan bahawa pindahan ini dibuat untuk mengelakkan kawin kontrak dan sebagainya. Bagi saya itu adalah satu alasan yang cukup tidak munasabah. Kerana tidak ada data pun yang menyatakan mereka ni kahwin uh, secara kawin kontrak untuk mendapatkan keluarga negaraan. Kita nak desak kerajaan untuk buat kajian dengan menyeluruh kita nak desak kerajaan jangan membelakangi janji-janji mereka untuk menjadi kerajaan yang progresif kita nak desak kerajaan untuk jangan membelakangi wanita-wanita jangan membelakangi anak-anak yang akan berstatus tidak warga negara kerana undang-undang yang regresif ini itu daripada muda saya serahkan kepada saudara Wang Kukui selamat pagi kopi sanangan dan terima kasih kepada rakan-rakan media saya mewakili Parti Muda Sabah uh, mengambil uh, menyambut baik kenyataan Datuk Seri Panglima Dr Jeffrey, Jeffrey Ketingan baru-baru ini menyatakan pendirian bahawa tidak setuju dengan pindaan tersebut sebab impaknya terhadap rakyat Sabah sangat buruk. Salah satu cadangan pindaan yang paling membimbangkan rakyat Sabah ialah fasa pemastautin tetap seperti mana yang Syegura Hayu telah sebut tadi di Sabah keunikan isu di Sabah ramai penduduk tetap orang asal uh, ber etnik Kadazan dusun murut Rungus masih memegang IC merah dan negara asalnya Malaysia. Dan jika pindah rang undang-undang ini diluluskan, anak kepada komuniti-komuniti ini tidak boleh mewarisi kewarganegaraan. Dan pandangan saya sama sekali tidak masuk akal pemas tautin di tanah air sendiri. Mereka sepatutnya jadi warganegara Malaysia. Dan, dan sebab itu kenapa pindaan ini sangat-sangat regresif. Dan satu lagi, Uh, saya pun tidak mahu cerita panjang lebar sebab telah dijelaskan oleh cikgu Rahayu tadi. Dan satu lagi, baru-baru ini kerajaan negeri Sabah telah pun mengumumkan mereka akan mewujudkan satu task force untuk menangani isu tanpa kewargane kewarganegara kewarganegaraan di Sabah. Dan saya boleh membayangkan jika rang undang-undang ni diluluskan, ianya akan jadi satu batu penghalang besar terhadap kerajaan negeri Sabah untuk menyelesaikan isu stateless. Dan saya berharap di sini uh, saya menesak kepada seluruh ahli-ahli parlimen Sabah Sarawak terutamanya ahli parlimen Sabah untuk tolak pindaan ini dan jangan jadi kerbau dicucuk hidung. Sabah mempunyai suaranya tersendiri, mempunyai keunikan isu ini tersendiri dan kami tidak mahu uh, KDN yang menentukan Who can be Sabahan or not? Who can be a Malaysian or not?